Memperkenalkan diri. Cuba kamu nama siapa? Mr. Kamu Mr. Sun. Mao. Mao. Yeah. Jadi kami panggil kamu Mr. Mao. Okay. Boleh bagi tahu kamu punya kedai, punya nama? Boleh kami pergi keluar. Keluar ada signboard kamu punya kedai kan? Kami pergi keluar, boleh? Oh, sini. Ini. Ini kan Gongcha. Okay. So, di Bukit Indah kan? Okay. Selepas tu kamu punya package, boleh bagi tahu sikit? Sini package. Okay. Ini kalau saya baca dia maksudnya boleh muat 20 orang kan? Selepas tu dia ada karaoke, dia soundproof dan dia cantik lah. Kami boleh tengok cantik. Boleh masuk tengok? Boleh tengok. Boleh ah? Okay. Oh, cantik oh. Oh, happy birthday. Oh, baru ada event happy birthday. Cantik-cantik. Kalau macam event happy birthday yang simple ini, dia lebih kurang 6,000 lah. Atau berapa? Macam sebelum ini dia buat berapa? Sebelum ini? Yang happy birthday ini. Berapa dia buat? Lebih kurang. Ada sampai 6,000 lah? Ada. No, ah. Ini pilih kan? Macam kalau... ini event birthday yang baru kah ataupun sudah buat? Ini. Oh, tak apa. Kamu cakap apa yang kamu tahu saja. Boleh. Apa saja. Oh, banyak oh dia birthday. Okay. Sini, tapi dia macam... Oh, dia sekarang tak sejuk sebab aircon baru buka. Selepas tu, kena bawa laptop sendiri kan untuk pasang itu sound system semua. Dia tinggal sama. Kena bawa laptop sendiri kah? Ataupun dia ada sendiri punya device untuk keluarkan music? Adalah. Okay. Tak payah bawa laptop oh, sendiri ada. Okay. Ini dia ada jual arak lah. Satu carton 500 lebih lah. Oh, boleh cuti sikit. Main. Okay, private room beer. Ini kira murah kah ataupun market price kah ataupun ada promosi sikit? Saya tak tahu. Tak apa. Tapi saya tengok harga dia macam market price lah, kan? Tapi beli banyak mungkin ada murah sikit lah, kan? Mungkin lah. Mau ini kami mau cakap sikit lah kan nanti. Boleh. Sebab sekarang ada promosi lah untuk National Day kedai. Adakah macam Merdeka? Kami ada buat promosi kurang RM1 kah atau apa? Okay. So saya ada tanya abang tadi macam kami beli itu arak minum kasbot semua tu lah. Kalau kami beli banyak kami boleh dapat diskaun lah. Macam kalau kami beli 5 carton lah begitu lah, ada diskaun lah? 6% diskaun. Oh, that's good. Okay. Minimum paling kurang berapa beli baru ada diskaun? 讲华语 ，OK. So we turn to Chinese. 好像我们买酒的话，这样多少 carton 你开始就已经有 discount 了，大概两个 carton 还是三个 carton， 还是一个 carton 就有6%。就比如说我们现在有人要在这边包厅，多少钱呢？就已经可以 discount 了。就是买到5000。 快的酒就已经可以6% discount 了。OK， 大概买10个 carton 哦，因为一个 carton 500多嘛，你要买5000的话就要10个，差不多是哦。这样好像如果我们包厢的话哦，就好像我看到很多 Happy Birthday 嘛，这样子这些 Happy Birthday 他们之前是还大概多少钱这样子哎？他们做这样子一个 event， 通常都会超过500块。到 1000， 所以这样我花一个 500块， 我也是可以做一个简单的 birthday party 啊。看你 order 是什么。这样 500块 我可以拿到什么服务？500块我可以请20个人进去做吗？他们 order 是什么 ？OK， 500块是到什么程度？有没有说
到多少个人这样，可能500块只是给5个人报是吗？都可以，都可以啊。哦，就是500块我也是给你包场啦，可能都没有包音效咯，对吗？我看一下 package 啊。哦，星期一到星期四是600，然后星期六到礼拜就是1000，然后营业是1点到11点。OK OK， 明白明白。啊啊？没有，我还不是很熟悉啊，不好意思。哦，没有没有没有，因为他叫我问你，所以我就啊，我老板叫我问你啦，然后我就问你咯。啊，你就大概讲吧，因为我们也是照住那边讲嘛，所以错了就只能怪那边写错吧。啊，我们也不可以讲什么啊，所以。应该是这样哦，然后这个是那个店的环境哦，啊，就是蛮不错的哦。有两个猫头鹰，有什么意思吗？这猫头鹰从泰国买的，啊，白美啊，可爱哦。OK， 可以，大概是这样哦。我是录了一个6分钟的视频啊。